kerap menjadi pemegang saham lebih dominan dalam pembahagian yuran konsesi hasil selepas segala kos pembinaan untuk sistem pengangkutan bas rapid transit RTS Johor Bahru Singapura selesai dibayar. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan berkata kedua-dua negara mencapai konsensus berhubung pembayaran yuran konsesi nisbah 39 kepada 61 masing-masing untuk Malaysia dan Singapura bagi yuran konsesi pembinaan projek berkenaan. Untuk syarikat operator tu, dia minta 50-50, kita kata kalau 50-50 tidak praktikal, kerana kalau sebuah syarikat itu 50-50 susah nak buat keputusan. Jadi kita buat keputusan, kita meminta supaya kita diberikan majority, maybe 52-48 atau 51-49, tak kisahlah, asalkan lebih. Bukan kerana kita nak lebih dominan, tetapi dari segi praktikal yang sebuah syarikat akan dapat berfungsi dengan lebih efektif jika ada satu shareholder yang lebih dominan. Bercakap pada sidang media selepas mesyuarat jawatankuasa bersama peringkat menteri Malaysia Singapura ke-13 di Johor Bahru, Datuk Seri Abdul Rahman berkata Malaysia mempunyai alasan kukuh untuk mempertahankan agar diberi konsesi lebih dominan. Ia dijangka diputuskan dalam masa terdekat sebelum perjanjian dua hala itu ditandatangani Disember ini. Mengenai pembahagian konsesi 39 kepada 61 itu, ia dipersetujui berikutan kos pembinaan RTS di Singapura lebih tinggi berbanding di Malaysia kerana melibatkan pembinaan bawah tanah. Kedua-dua negara bersetuju menjadikan RTS yang akan beroperasi 31 Disember 2024 sebagai jalan penyelesaian masalah kesesakan lalu lintas.